Dubai merupakan sebuah bandaraya hebat yang tidak asing lagi dan sering mendapat perhatian dunia. Namun, mungkin tidak ramai yang tahu bandaraya di Teluk Arab ini hanya mula membangun dengan pesatnya dalam tempoh kurang daripada 20 tahun kebelakangan ini. Dubai hari ini terkenal sebagai bandar pencakar langit, pelabuhan dan pantai, tempat perniagaan besar, negara yang kaya raya selain dipenuhi dengan cara ekspatriat yang menjalankan perniagaan di sana. Lebih 50 tahun lalu, sumber minyak ditemui di Dubai. Sumber inilah yang membantu membina dan menaikkan bandar yang pada asalnya merupakan sebuah kawasan padang pasir menjadi bandar membangun yang paling pantas. Namun begitu, walaupun ramai yang menganggap kekayaan Dubai diperolehi daripada hasil minyak, hakikatnya sumber ini hanya menyumbang kurang daripada 1% keluaran dalam negara kasar KDNK negara ini. Menurut data pada tahun 2021, penyumbang terbesar kepada KDNK Dubai ialah sektor borong dan runcit dengan kira-kira 22.7%. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana Dubai menjadi bandar membangun paling pantas. Teruskan menonton. Dubai adalah ibu kota bagi Emirah Dubai, iaitu salah satu dari 7 emirah yang membentuk negara Emirah Arab Satu atau lebih dikenali sebagai United Arab Emirates, UAE. 6 lagi emirah yang membentuk UAE adalah Abu Dhabi, Ajman, Ras Al Khaimah, Fujairah, Quwain dan Sharjah yang masing-masing mempunyai nama ibu kota yang sama sebagaimana nama kesemua emirah tersebut. Daripada kesemua emirah yang disebutkan, Emirah Abu Dhabi merupakan emirah yang terbesar dari segi kawasan geografi berbanding emirah yang lain. Disebabkan saiz geografi dan juga kekayaan petroleum dan gas yang dimiliki oleh Abu Dhabi, kuasa politik UAE berpusat di Abu Dhabi yang menyaksikan jawatan Presiden UAE kini disandang oleh pemerintah Abu Dhabi. Sebagai emirah yang kedua terbesar dari segi geografi, Dubai menjawat jawatan Perdana Menteri UAE iaitu Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Dubai diwujudkan pada tahun 1971 selepas mendapat kemerdekaan daripada Great Britain. Kepelbagaian ekonomi. Secara umumnya, hampir kesemua emirah di dalam UAE bergantung kepada hasil petroleum sebagai sumber ekonomi utama mereka. Namun, ia berbeza bagi Dubai. Disebabkan langkah pemerintah Dubai yang berwawasan untuk mempelbagaikan ekonominya berdasarkan simpanan minyak, Dubai kini tidak bergantung sepenuhnya kepada hasil minyak sebagai sumber utama ekonominya, walaupun hampir 85% dari sumber ekonomi UAE diperoleh daripada hasil ekspor minyak. Hasil dari polisi kepelbagaian ekonomi Dubai, sektor pelancongan dan perkhidmatan kewangan kini merupakan antara sumber ekonomi yang paling besar untuk emirah tersebut. Pembangunan seiring sektor hartanah dan infrastruktur yang pesat turut membantu sektor pelancongan Dubai sehingga diiktiraf sebagai salah sebuah destinasi pelancongan yang terkemuka di dunia. Pada tahun 2019 sahaja, Dubai telah menerima kedatangan 16.7 juta orang pelawat. Tidak hairanlah sekiranya lapangan terbang antarabangsa Dubai tersenarai sebagai lapangan terbang paling sibuk di dunia bagi penumpang antarabangsa pada tahun yang sama. Pembangunan lapangan terbang antarabangsa Dubai atau lebih dikenali sebagai DXB adalah antara satu kisah kejayaan yang amat membanggakan untuk emirah kecil yang hanya mempunyai keluasan geografi sebanyak 3,900 km². Lebih kurang 30 tahun lalu, DXB hanyalah merupakan sebuah perhentian transit pertengahan jalan di tengah-tengah padang pasir yang menjadi tempat untuk pesawat berhenti dan mengisi minyak sebelum boleh meneruskan perjalanan ke destinasi akhir. Berbeza hari ini, DXB telah menjadi destinasi utama di kalangan penumpang pesawat antarabangsa. Pembangunan pesat Dubai. Dubai kini merupakan sebuah bandaraya yang mempunyai hampir 3 juta orang penduduk. Hari ini, Dubai dikenali di kacamata dunia sebagai sebuah bandaraya UAE yang terkenal untuk membeli belah bebas cukai, seni bina pembangunan yang mengagumkan dan kehidupan sebelah malam yang menarik. Ia merupakan bandaraya global dan pusat perniagaan Timur Tengah di samping menjadi pusat pengangkutan untuk penumpang dan juga barangan kargo. Hasilnya, Dubai digelar bandaraya yang paling mahal di Timur Tengah. Malah pada tahun 2014, kadar bilik hotel di Dubai pernah dicatatkan sebagai kedua termahal di dunia selepas Geneva. Kini, Dubai lebih dikenali sebagai tanda mercu Menara Khalifa, Burj Khalifa, sebuah bangunan ikonik berlatar belakangkan seni bina Islam setinggi 830 meter yang terpacak megah di sekitar bangunan-bangunan pencakar langit yang lain. Pembangunan pesat sejak 20 tahun kebelakangan ini telah melahirkan kawasan-kawasan baru seperti Jumeirah dan Jabal Ali. Selain dari bangunan pencakar langit, Dubai juga terkenal dengan pulau-pulau buatan manusia di pesisiran pantainya yang dikenali dengan nama Atlantis, The Palm dan The World. Bagaimana Dubai membangun dengan pantas?
Antara sumber utama kekayaan Dubai datangnya daripada aktiviti maritim yang sangat maju. Dahulunya, Dubai merupakan sebuah bandar nelayan yang sederhana. Namun kini, Dubai menjadi sebuah pelabuhan perdagangan yang sangat penting. Kedudukannya yang terletak berdekatan dengan Iran dan pintu masuk Teluk Pasir menjadi daya penarik bagi para pedagang dari seluruh dunia. Kini, pelabuhan kargo Jebel Ali merupakan antara pelabuhan yang paling sibuk di Timur Tengah dan menjadi salah satu aset komersial paling bernilai bagi UAE. Faktor kejayaan terbesar pelabuhan ini adalah lokasinya yang terletak dalam JAFZA, iaitu zon ekonomi bebas terbesar di dunia dengan keluasan 57 km². Zon ini merupakan antara satu daripada zon industri yang terdapat di Dubai. Zon ini menarik perniagaan dengan keuntungan cukai, faedah duty dan tiada sekatan pemilikan asing. Kini di JAFZA sahaja, terdapat beribu-ribu syarikat menyumbang lebih 20% daripada pelaburan asing di negara ini. Zon ini berjaya menjana lebih daripada RM400 bilion dengan nilai dagangan yang menyumbang kepada 21% KDNK Dubai. Kos buruh yang murah. UAE mempunyai populasi imigran ke-6 tertinggi di dunia dan lebih daripada 80% penduduk negara ini terdiri daripada orang asing. Tenaga kerja utama di sini datangnya daripada Asia Tenggara yang rata-rata bekerja di kawasan pembinaan dengan gaji yang rendah dan waktu kerja yang panjang. Dengan tenaga kerja yang murah inilah membantu Dubai menjadi antara kawasan metropolitan yang paling pesat membangun di dunia. Sumbangan Sheikh Rashid, bapa pembangunan Dubai. Sheikh Rashid bin Zayed Al Maktoum menjadi pemerintah Dubai bermula pada tahun 1958. Pada ketika itu, ekonomi Dubai jatuh menjunam sehingga memaksa rakyatnya berpindah ke wilayah lain. Pada awal pemerintahan, Sheikh Rashid telah membuat keputusan untuk melaburkan wang dalam membangunkan infrastruktur. Beliau membuat pinjaman dan menggunakan pendapatan daripada aktiviti maritim sedia ada untuk menampung kos rancangannya itu. Dana tersebut dibelanjakan untuk menubuhkan syarikat-syarikat swasta yang mana kemudiannya membina talian elektrik, servis telefon, lebih banyak pelabuhan dan juga lapangan terbang pertama Dubai. Menjelang tahun 1966, hubungan antara Dubai dan United Kingdom menjadi semakin lumayan berikutan penemuan sumber minyak pertama Dubai, namun hasil minyak yang ditemui itu hanya sedikit. Disebabkan oleh itu, Sheikh Rashid menggunakan strategi lain, iaitu menggunakan hasil itu untuk membiayai strategi sedia adanya dalam menjadikan perdagangan, kewangan dan pelancongan sebagai asas ekonomi Dubai. Strategi itu kelihatan menjadi pada masa ini kerana penggunaan tenaga boleh diperbaharui semakin meningkat dan Dubai semakin tidak bergantung kepada hasil minyaknya. Bukan itu sahaja, kini Dubai mempunyai lapangan terbang paling sibuk di dunia dari segi trafik penumpang antarabangsanya yang menandakannya sebagai pintu masuk Timur Tengah. Dubai kini bukan sahaja menjadi lokasi persinggahan tetapi destinasi pelancongan oleh pelancong daripada seluruh dunia. Keputusan meminjam wang oleh Sheikh Rashid kini membuahkan hasil apabila Dubai berjaya diubah daripada sebuah perairan sunyi kepada antara bandar paling sibuk di dunia. Kesimpulannya, tidak heranlah bagaimana Dubai boleh menjadi antara bandar membangun yang paling pantas di dunia dengan rakyat yang gembira dan berpuas hati serta pertumbuhan yang mampan dalam pelbagai bidang. Kejayaan yang kita lihat hari ini adalah hasil daripada kebijaksanaan pemimpin dengan dasar-dasar yang bijak dalam membangunkan Dubai daripada sebuah bandar nelayan menjadi bandar metropolis moden. Dubai boleh dijadikan contoh yang baik buat negara-negara membangun yang lain dalam menuju pemodenan dan pembangunan yang pesat. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.